dapat tidur, tapi sudah balik kena pingsan rasanya. Oke, selepas itu persiapan ilmu pengetahuan. Ini penting. Persiapan ilmu pengetahuan ini bukan saja berkaitan dengan haji, tapi berkaitan dengan ilmu agama yang asas. Taharah, sembahyang, baca Quran, belajar tawal. Ini ada apa namanya? Saya ada mengumpulkan soalan-soalan yang jemaah tanyakan tahun lepas. Dan satu soalan yang menarik yang menjadikan saya kadang-kadang merasa apa kurangnya aku mengajar. Contoh itulah kata. Kenapa? Dia katanya ini soalannya saya baca. Assalamualaikum Ustaz, aku ini baru tahu keluar sesuatu dari kubul atau dubur batal wudu. Apa artinya tuh? Ya, aku baru tahu ya keluar sesuatu daripada kubul atau dubur batal wudu. Selama ini dia tahu macam mana? Atau solatnya. Sebab itu penting belajar ini, terutamanya belajar bukan saja bab haji, tapi berkaitan dengan taharah, bersuci macam mana, sembahyang macam mana. Ada satunya lagi, sambungnya lagi itu. Ya, macam mana kedudukan tawaf itu Ustaz? Rupanya ia habis sudah tawaf, tapi dia tahu atau batal wudu ke tidak. Jadi penting, bukannya akan belajar bab haji saja, tapi dah belajar taharah. Taharah ini pun satu juga, ia macam akidah jadi. Lurus taharah, lurus ibadah ke tadi, insyaAllah. Okey. Jadi dalam persiapan ilmu pengetahuan itu, itulah yang dipelajari manasik haji, ilmu agama fardu ain, taharah, begitu, sembahyang sunat, apakah dibuat. Kalau rasa-rasanya belum dapat mengaji, belajar tahap daripada awal lagi, ada kesempatan lagi disampat lagi insyaAllah. Belajar untuk mengaji, boleh kita khatam Al-Quran di sana nanti insyaAllah. Dan begitu, kelebihan tanah haram, keadaan semasa dan masyair ini pun dia juga keadaan semasa, apakah di Bali, kadai mana kan diaga, atau selalunya itu. Jangan sekarang kita masa di sana dulu, saat itu saya ada membagi nombor telefon, tapi saya pasang, jangan ditanya kepada saya mana kadai murah. Itu saya tahu. Pandai-pandai tahu. Tapi alhamdulillah jemaah kata ini kreatif. Sampai kok pisuk-pisuk orang cari, dapat orang cari menutup insyaAllah. Dapat nyampaikan boleh hidup insyaAllah. Okey. Perkara yang perlu diambil perhatian, yang pertama, ketika berada di Arafah dan Mina, semua bakal jemaah haji akan tinggal di kemah yang telah ditentukan. Jadi ada kemah di sana kan bisa kita kalau tinggal. Dan kita akan balik-balik ke hotel, datang ke kemahnya. Yang kedua, cuaca panas pada musim haji, tempat atau ruang makan tidak disediakan. Maksudnya apa tuh? Tempat dan ruang makan tidak disediakan. Semasa di kemah, dan adalah tempat macam tempat makan, dadah. Bawa ambil makanan, bawa tempat tidur. Di sana kalau makan. Ia juga tempat sembahyang tu. Betul. Lepas satu, buffet yang disediakan dihidangkan dikongsi bersama tanpa mengira syarikat yang diikuti. Ini juga ni. Ini kadang-kadang ada setengahnya lah, bukan semua, segelintir saja. Ini untuk syarikat ada jadinya. Tak, ia semua. Apabila sudah berada di Arafah dan Mina, maka di sana pada waktu itu yang kontrol ialah pejabat urusan jemaah haji Brunei, bukan lagi syarikat. Syarikat di bawah orang tu. Yang waktu itu kontrol ialah pejabat urusan jemaah haji Brunei. Orang yang akan kontrol. Lepas itu hanya tilam, selimut dan tuala kecil disediakan. Okey, di Arafah Mina. Penghawa dingin yang disediakan berbentuk ini terpakai untuk tahun lepas. Tahun lepas kena komplain saja. Kena komplain saja. Tahun lepas ni panas ni. Tahun
Sajong salah, panas salah. Pasal kenapa nonton apa sajong? Ikut, kena sediakan. Nonton ikut. Satu bilik yang tamil, 2 biji ikut. Aku tahu berapa itu, 2 biji ikut, kena sediakan. Yang pasar 1, 2, 3, 4 biji ikut, 2 biji kipas. Suatu dorong komplit sajong punya. Tapi alhamdulillah, itu okey. Lepas satu, tandas dan tempat berwuduk terhad dan dikongsi bersama jemaah-jemaah negara lain. Ini juga bukan saja Brunei di sana, tapi kadang-kadang macam tahun ini kita ni bersama Indonesia, orang ada makan sama tu sharing. Lepas satu, keluasan surau yang terhad. Ini juga keluasan surau yang terhad, terutamanya di Arafah. Di Arafah saja ada surau, tapi terhad, tidak dapat memuat 1,000 orang atau tidak dapat. Jadi apa dibuat? Surau hanya untuk melaungkan azan. Siapa yang dapat masuk silakan, tapi ada juga jemaah di kemah masing-masing. Siap-siaplah untuk jadi imam dan apa namanya ni, Bilal. Ada juga di kanan. Aku pernah mengimam di Arafah. Okey, sebelum berangkat ada adab-adabnya. Yang pertama sekali, niat ikhlas mencari ridha Allah. Ini penting. Ikhlas ini apapun keadaannya, ikhlas ini juga tetap penting. Syaitan akan dapat mengacau orang yang ikhlas ini, insyaAllah. Agaknya berusahalah. Payah ni kan berusaha. Ada satu di dalam kitab Imam Al-Ghazali yang Ulumuddin ada cerita amalan tadinya, bila kita mengamalkan satu amalan, dia akan diangkat naik ke langit pertamanya, ditapis, lulus ke indah. Kalau lulus, okey, naik lagi, ditapis lagi, dan yang kecundang. Dia tertakluk kepada keikhlasan itu tadi. Okey. Yang kedua, taubat nasuha, taubat yang benar-benar. Okey. Jadi benar-benar taubat setiap hari. Ada satu hadis satu beritahu, kullu bani Adam khata'un. Semua bani Adam ini membuat salah. Nabi itu beritahu, semua bani Adam ini membuat salah. Wa khairu khata'in, dan sebaik orang yang buat salah at-tawwabun, orang yang sering selalu bertaubat. Jadi bertaubat ini bukan sekali seumur hidup, tapi setiap hari. Yang ketiga, kita dicuba mendapatkan perbelanjaan halal dan mencukupi, bawa bekalan cukup, teman untuk saling menasihati dan membantu. Okay. Yang keenam, banyak doa dan zikir. Yang ketujuh, membuat wasiat. Ini jarang kita membuat ni, tapi cubalah buat, tulis surat. Sedih bilang tak? Kepada anak-anakku, aku ada harta. Rupanya ada harta. Selama ini anak jadi tahu. Selama ini jadi tahu. Rupanya ada harta cepat apa? Jauh di UK. Yang ke-8, memohon dan memberi kemaafan. Ini penting, memohon dan memberi kemaafan. Yang ke-9, menyucikan hati, jauh sifat tercela, istiqamah maupun jadi kaifiat haji. Dan secara ringkasnya, persiapan ini ataupun adab sebelum berangkat ini, yang pertama hati kita ni, itu dulu. Yang kedua, emosi kita ni mesti dalam keadaan stabil. Yang ketiga, fizikal dan material. Fizikal kita ni pun dalam keadaan sehat. Lepas satu, material dalam bentuk kewangan kita ni. Okey, berusaha insyaAllah. Lepas satu, akal, iaitu belajar. Ini penting belajar. Mempelajari bukan saja kaifiat haji, tapi belajar perkara-perkara selain yang berkaitan macam taharah, apalagi itu sembahyang. Jangan sekarang sudah sampai sana macam kisah ini. Allah. Ini semasa saya on the way daripada Madinah ke Makkah ni, menerima beasiswa ni. Saya ni kalau driving time di dalam kereta, masa dalam kereta, tidak dapat jawab. Kalau membaca sakit kepala. Lepas satu ditanya lagi dengan soalan macam ni. Payahnya kah menjawab masa itu. Jadi alhamdulillah dapat dijawab. Terpaksa saya ulang balik daripada awal dan membayar apa yang dilanggarnya. Banyak tu. Betul. Punya laki-laki, saya dah tahu siapa dia. Laki-laki ke bibi ni saya tahu. Tapi yang pasti, kalau sekiranya ia laki-laki berjubel dia lagi, banyak tu. Saya kambing keren. Okey. Tinggal sikit lagi, 10 slide, ada 10 minit.
silat 1 minit lah. Okay. Haji. Kita ini masuk kepada pengenalan